Untuk idea pertama, saya ada kat sini bahagian dalam tisu dapur. Macam dalam bahagian dalam tisu tandas tapi lagi panjang. Guna tu saya akan buat bunga. Idea DIY yang senang je. Awak perlukan gam dengan washi tape berwarna. Pen, tak kisah apa yang awak ada kat rumah, boleh guna untuk hias dia. Gam glitter pun boleh juga. Saya nak mula terus dengan lekat washi tape ni kat hujung gulung ni. Setiap kelopak akan ada washi tape ni. Saya nak lekat sekeliling. Gunting. Jangan pendek sangat. Ngam-ngam je tutup dia. Lepas tu, saya boleh penyekkan gulung ni supaya senang nak gunting. Saya nak gunting betul-betul kat lebar washi tape ni. Saya dah ada kelopak bunga pertama saya. Gam saya pun dah terjatuh. Kelopak pertama dah siap. Saya akan buat macam tu untuk 4 kelopak lagi. Sekarang saya dah siap ke semua 5. Saya dah mula lekat washi tape kat bahagian dalam juga. Saya nak ambil sikit washi tape. Saya gunting satu jalur. Lepas tu, saya gulung dia sikit ke dalam supaya dia boleh masukkan dalam. Saya lekat dia kat bahagian dalam. Susah sikit macam yang awak nampak. Semua kelopak dah dilekat bahagian dalam dengan luar. Sekarang kita kena lekat dia je. Saya letak gam sikit. Lekat kelopak seterusnya. Sambung macam ni. Tolak je kelopak terakhir kat tengah-tengah ni. Picit ke semua betul-betul. Biarkan kering. Bila gam dah kering, awak adalah hiasan 3D untuk bilik. Saya nak tunjuk awak macam mana nak buat pensel yang comel ni sendiri dengan bunga kat bahagian atas. Untuk tu, awak perlukan sehelai tisu je. Pensel. Tak semestinya pensel, boleh guna pen juga. Awak perlukan gunting. Kat sini, saya ada guna washi tape. Nampak cantik sikit dengan washi tape. Kalau awak tak ada, awak boleh juga guna benda lain macam selotip biasa. Mula-mula saya buka lipatan tisu. Lepas tu saya lipat dia balik. Lipat dua. Saya gunting dia kat sini. Lepas tu lipat ke sana. Tak kisah kalau tak sama kat atas ni. Kat bawah ni tertutup, kat atas ni terbuka. Saya pegang kuat kat bawah. Saya nak gunting macam ni, sebelah-sebelah. Jangan gunting sampai hujung, potong sikit je. Bila dah habis gunting semua, saya guna pelekat. Saya lekat kat sini. Lepas tu, saya perlukan pensel. Saya lekat pelekat tu kat pensel macam ni. Lepas tu kita pusing dia. Pusing sekeliling je. Awak boleh nampak kat atas ni bunga dia dah mengembang. Kalau ada tisu warna-warni, boleh juga awak guna. Awak kena gunting tisu tu kecil sikit kalau tak besar sangat bunga tu nanti. Ataupun awak boleh guna serviette untuk buat bunga hiasan bilik. Okey, bila saya dah gulung dia habis, saya kena lekat dia lagi. Saya gulung washi tape sekeliling dia. Dari sini, saya mula untuk lekat kat pensel ni juga.
supaya bunga tu betul-betul terlekat kat pensel. Awak boleh lekat kat seluruh pensel macam saya buat kat sini, ataupun awak buat bahagian atas dia je. Bunga tu dah siap. Kita boleh guna untuk tulis ataupun buat hiasan. Ada banyak cara lain. Kita boleh juga guna serviette warna-warni ataupun putih je macam yang saya buat ni. Senang je, saya rasa tisu ataupun serviette semua orang pun ada kat rumah. Semua orang ada pensel untuk hias dia. Kalau awak tak ada washi tape, boleh guna selotape biasa je. Seterusnya, saya nak tunjuk resepi slime dengan bahan-bahan yang semua orang ada kat rumah. Awak perlukan shampoo dengan garam. Mangkuk kecil untuk kacau dia dengan sudu, garpu, batang, apa-apalah yang awak ada kat rumah. Mula-mula kita letak shampoo dalam mangkuk saya ni. Cukuplah tu. Botol ni pun dah hampir kosong. Ni awak nampak dia cair lagi. Setakat ni belum slimy. Saya masukkan garam sikit. Kacau elok-elok. Kacau. Awak boleh nampak buih. Dia mula jadi pekat. Sekarang dia dah tak melekat kat batang saya ni dah. Saya kacau betul-betul lagi. Bila dia dah jadi pekat macam ni, kita letak dia dalam fridge untuk 1 jam. Nanti saya akan tunjuk hasil dia. Dia akan jadi betul-betul slimy. Ni dia slime yang keluar daripada fridge. Awak boleh nampak dia jadi lagi padat sebab sejuk. Bila saya pegang dengan jari pun dia tak melekat. Kelikatan shampoo tu dah berubah dengan ketara. Memang shampoo slime yang cool. Awak perlukan 2 bahan je. Garam dengan shampoo. Dengan fridge sekali. Untuk simpanan ni, awak perlukan kotak lama ataupun paket lama. Yang ni kotak pos yang lama. Saya dah buang semua yang terlekat. Saya akan buat kotak simpan. Selain tu, saya ada pistol, gam panas, glue stick, gunting. Saya dah koyakkan beberapa muka surat dari magazine. Saya akan guna untuk hiaskan kotak ni. Yang bagusnya, kotak ni dah ada sisi untuk kotak simpan saya. Saya kena lekat kat tepi ni je. Dari lebihan kat atas ni, saya boleh tarik bahagian tepi ni. Saya rasa senang je. Kalau awak tak ada kotak macam ni, awak boleh juga letak kat bahagian ni dengan gam panas. Dia boleh tahan juga. Tapi saya nak buat senang je. Saya nak terus gam bahagian ni kat tepi. Saya dah lekat bahagian lagi satu juga. Yang bagusnya, gam panas ni cepat dan cepat melekat. Kalau awak tak ada gam panas, boleh juga guna gam lain. Bila semua dah melekat, saya nak gunting supaya semua sama level. Kat sini ada lagi yang tak sama. Kat bahagian ni ada bucu tajam. Kat bahagian lagi satu ada lekuk. Kat belakang ni pun saya nak gunting bagi sama. Saya dah potong semua bagi sama level. Dari lebihan dia ni, saya nak bentukkan sesuatu. Saya nak lekat kat bucu ni. Bolehlah letak pensel kat dalam. Sengit sikit tapi saya rasa dia akan cantik nanti. Dengan lebihan yang ni, saya nak buat rak. Saya nak letak kat sini dulu supaya saya tahu berapa banyak nak gunting. Perfect. Saya akan letak kat sini. Saya rasa nak pendekkan sikit. Guna gam panas lagi. Baik-baik. Kalau cepat sangat nanti dia melekat kat tempat lain pula. Tapi dia kena melekat kat sini. Kita boleh juga letak gam panas lagi kat tepi-tepi dia.
Saya ada cardboard lagi. Saya nak cuba buat pemisah supaya tak terjatuh apa yang kita letak kat atas ni. Betul macam ni. Saya kena lekat dia je. Perfect. Saya rasa dia dah nampak cool. Sekarang saya kena hias dia je. Saya dah potong benda ni dari majalah. Saya akan cari benda untuk lekat dia kat sini. Nanti saya tunjuk awak hasil dia. Saya akan guna glue stick sebab dia lagi elok untuk lekat kertas daripada guna gam panas. Saya dah lekat semua. Saya ada gambar pantai. Kat sini ada gunung. Saya mula kat sini. Lepas tu sambung ke atas ni. Ke atas ni ada awan-awan lagi. Saya rasa cantik macam tu. Kat tepi ni saya ada jumpa corak coklat dengan awan juga. Saya rasa sesuai juga lekat kat sini. Dengan bahagian belakang ni yang tak ada apa-apa. Semua pun patut nampak macam kotak. Tu kat tepi ni, kat bahagian luar ni saya jumpa kertas yang cantik dengan bunga-bunga kecil. Dari belakang ada lagi awan dalam warna biru. Saya ada lekat jalur kat sini lebihan daripada gambar kat depan ni. Saya rasa sangat cool nak tengok apa yang kita boleh simpan kat dalam ni. Kat sini ada tempat untuk pen. Kat atas ni kita boleh letak klip kertas, stapler, sharpener. Kat depan ni saya letak gulung-gulung washi tape. Kat bawah ni ada kertas. Awak boleh ubah ikut suka awak. Awak boleh juga buat kotak ni lagi besar ataupun lagi banyak rak, tempat-tempat kecil. Ada banyak cara nak buat. Macam yang awak nampak, semua bahan yang ada kat rumah je. Barang yang selalunya orang buang macam kotak, kertas majalah. Dari situ kita buat tempat letak barang yang cool. Seterusnya, saya nak tunjuk awak cara yang senang untuk buat squishy sendiri. Ni squishy kertas dari kertas nota warna pink. Kapas dengan selotip. Kat sini saya ada gulung selotip dengan gunting sekali. Saya nak buat bentuk hati. Saya ambil kertas-kertas ni. Saiz dia 8x8 cm. Mula-mula saya potong bentuk hati dia. Saya buat separuh hati daripada satu bahagian liter lipat. Cepat je saya ada dua hati yang sama besar. Mula-mula saya akan lekat dia dengan selotip. Oh, boleh juga guna selotip yang lagi lebar. Dia kena stable, bukannya terlipat. Maksudnya supaya dia tak terlipat. Sentiasa lekat selotip. Semua yang terlebih kena gunting. Yang kedua pun sama juga. Dua-dua hati dah siap dilekat. Saya akan lekat dia sama-sama. Saya akan guna selotip lagi. Letak antara satu sama lain. Saya biarkan bahagian ini terbuka. Saya akan masukkan kapas. Tarik dia sikit. Kalau ada yang terbuka macam ni, letak je selotip. Lepas tu kita lekat dia. Dah siap squishy bentuk hati saya ni. Awak boleh nampak kesan 3D daripada kapas tu.
Awak boleh nampak, kita boleh picit dia, dia boleh jadi bentuk asal dia balik. Taklah bagus sangat macam daripada bahan yang macam sponge tu. Tapi memang idea DIY yang comel.